Terima kasih Lela di Angkasa Puri. Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian Kementerian Pendidikan Malaysia KPM, Datuk Mazlan Muhammad dinobatkan sebagai tokoh pendidik Negeri Pahang sempena perayaan Hari Guru Negeri Pahang tingkat Negeri Pahang. Anugerah itu merupakan satu penghormatan kepadanya setelah berkhidmat sebagai warga pendidik selama 35 tahun sebelum dilantik sebagai pegawai tertinggi di KPM. Sepanjang berkhidmat, beliau banyak membantu melonjakkan pendidikan negara, terutama membantu golongan yang kurang berkemampuan serta masyarakat orang asli untuk berjaya dalam pelajaran. Saya meletakkan satu matlamat, bagaimana anak-anak orang asli ini belajar dan membina kerjaya mereka. Sebab itu saya dengan memohon sendiri dengan pihak Kementerian Pendidikan, dengan pejabat menteri, dengan menteri sendiri pada itu yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku menteri, untuk membenarkan ambilan khas anak-anak orang asli bagi mengikuti program program ijazah sarjana muda perguruan di IPG untuk membolehkan mereka mempunyai kerjaya. Sementara itu, Zubaidah Muhyiddin, 49 tahun, guru prasekolah di Sekolah Kebangsaan SK Permatan Badak Kuantan, menerima anugerah ikon guru inovatif 2018. Berkhidmat di sekolah itu sejak 25 tahun lalu, Zubaidah nekat untuk terus menawar bakti dan mencurah idea demi pendidikan awal kanak-kanak di negara ini. Inovasi yang saya cipta, ada tiga inovasi. Pertama, kaedah NIBT huruf. N tu untuk nyanyi, I ingat, B baca dan C tulis, T tulis. Dan kaedah yang kedua, NIBT Jawi. Dan yang ketiga ialah kemahiran menulis mekanis melalui kaedah NIBT Sayangku untuk kanak-kanak prasekolah dan juga pemulihan. Pada majlis itu, Datuk Mazlan Muhammad menerima replika cek bernilai RM3,000, manakala Zubaidah Muhyiddin menerima RM2,000. 23 pendaki termasuk pengamal media di Pahang yang bernaung di bawah Kelab Pendakian dan Rekreasi RPO Team berjaya menawan Gunung Fuji di Jepun pada 22 Julai lalu. Pendakian gunung berketinggian 3,776 meter dari aras laut itu memberi pengalaman berbeza kepada pendaki yang melakukan pendakian secara seharian selama 12 jam. Pengerusi RBO Team Abdul Rahim Othman berkata, menawan gunung tertinggi di negara matahari terbit itu adalah cabaran baharu yang diharungi kumpulan terbabit. Ini kerana hampir keseluruhan pendakian berlangsung pada waktu malam. Sekalipun sudah mendaki dan menawan lebih 10 puncak di dalam dan luar negara, namun Gunung Fuji berbeza berbanding gunung lain. Gunung Fuji yang terletak di daerah Chubu, Honshu bukan sahaja memerlukan persediaan sudut fizikal, malah menuntut kekuatan mental apabila pendaki diuji dengan angin sejuk serta debu gunung berapi sepanjang perjalanan. Aktiviti yang mendapat sokongan pemangku Raja Pahang, Tengku Abdullah Sultan Haji Ahmad Shah itu juga turut membawa misi memperkenalkan Pahang ke seluruh dunia. Pendakian ke Fuji adalah misi utama RBO Team ialah untuk memuliakan ulang tahun Hari Keputeraan Kebahaduli Yang Mulia Pemangku Raja Pahang yang jatuh pada 30 hari bulan. Pada perancangannya memang 30 hari bulan tu kami berada di puncak. Tetapi oleh kerana terdapat sedikit masalah kerana tarikh kita menempah pada 30 hari bulan tidak dapat memenuhi permintaan kita, kita awalkan. Jadi kita berada di puncak pada 22 hari bulan untuk menaikkan banner Hari Keputeraan Kebahaduli Yang Mulia Pemangku Raja Pahang. Gunung yang diberi julukan Lady Mountain itu turut diiktiraf sebagai tapak warisan budaya dunia oleh Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Buat julung kalinya, Universiti Malaysia Pahang UMP akan menjadi tuan rumah kepada Kejohanan Sukan Antara Staf Universiti Malaysia SUKUM kali ke-43 pada 10 hingga 18 Ogos ini. Okay.
Menurut Timbalan Net Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni, Profesor Datuk Dr. Yusri Zainuddin, kejohanan kali ini menyaksikan penyertaan lebih 2,000 atlet bagi merebut 300 pingat dengan 17 acara sukan yang dipertandingkan. Acara perasmian akan disempurnakan oleh Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Sukong ini merupakan satu sukan universiti-universiti di Malaysia yang mana melibatkan 20 universiti awam yang hanya terlibat di kalangan kaki tangan, yang mana kita akan adakan pada 10 hari bulan Ogos sehingga 18 hari bulan Ogos. Sukan ini melibatkan lebih kurang 17 sukan dan 24 acara yang melibatkan lelaki dan wanita. Beliau berkata demikian pada program bowling bersama media anjuran UMP dengan kerjasama Kelab Media Pahang di Kuantan. Lebih 150 pengamal media dan kakitangan UMP turut serta. Untuk rekod, Universiti Malaysia Police UNIMAP merupakan juara bertahan Sukom 2017 untuk 10 tahun berturut-turut. Sekian bingkisan berita dari Pahang. Untuk berita N5, kembali bersama Leila di Angkasa Puri. Silakan.